sebab saya projek perumahan rakyat Satu Malaysia ni merupakan inisiatif kerajaan yang sangat bagus dan ia memberikan kemudahan kepada rakyat Malaysia untuk memiliki rumah sendiri dengan harga yang mampu milik. Saya merupakan salah seorang pembeli rumah prima di komuniti Kuala Kepi ini dan saya telah pun duduk di sini selama 4 bulan bermula bulan Mac tahun 2017. Saya amat bersyukurlah memberi kemudahan kepada semua penduduk terutamanya di sekitar kawasan Kuala Kepi ini, yang mana sebelum ni mereka hanya menyewa di sekitar kawasan ini, dan saya salah satunya. Saya pun bersyukurlah dapat duduk di sini dan komuniti yang cukup baik di sini. Saya telah umumkan dua perubahan kepada dasar prima di mana had kelayakannya ditingkatkan daripada 10,000 ke 15,000. Erti kata bahawa lebih ramai lagi orang yang akan layak memiliki rumah prima. Dan kedua, tempoh moratorium tak boleh jual rumah itu dipendekkan daripada 10 hingga 5 tahun. Pengumuman yang diadakan oleh Perdana Menteri itu merupakan satu inisiatif yang sangat baru, yang sangat bagus, kerana dengan had minimum sebanyak 15,000 tu membolehkan lebih ramai rakyat Malaysia untuk memiliki rumah prima. Dan yang keduanya tentang moratorium daripada 10 tahun kepada 5 tahun tu memberikan kemudahan kepada pemilik, dan saya sangat setujulah dan saya mengucapkan terima kasih atas pengumuman Perdana Menteri. Itu merupakan satu tambahan kemudahan yang amat baik kepada penduduk sini, yang mana walaupun pendapatan mereka melebihi 10,000 dan kurang 15,000, mereka ada tanggungjawab lainlah, sama ada untuk membayar kereta dan membayar bil dan sebagainya, dan berbaloilah